Agihan baja serta racun bersubsidi mula dilakukan kepada pesawah yang berkelayakan. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Salahuddin Ayub berkata, kelewatan itu tiada kaitan dengan isu potongan ke atas subsidi seperti yang didakwa beberapa pesawah. Hari ini kita telah menyampaikan lebihan daripada sebahagian daripada baja dan racun yang sepatutnya kita hantar pada sejak awal, tetapi kita delay sedikit kerana kita seharusnya mendapatkan kebenaran daripada pihak MOF. Yang patut dulu. Kata Datuk Salahuddin, kementerian membuat permohonan khas kepada Kementerian Keuangan bagi pembekalan baja tambahan yang penting semasa peringkat pokok padi terbit tangkai. Menurut Datuk Salahuddin lagi, agihan baja dan racun bersubsidi itu dibuat secara berperingkat mengikut kawasan. Ini termasuk di kawasan Seberang Perak ini. Di Seberang Perak, untuk agihan kali ini sebanyak 53,708 beg baja serta racun bersubsidi bernilai RM1.7 juta disalurkan kepada 4,270 pesawat. Minggu lalu, lebih 100 pesawah dari Kampung Gajah juga di Seberang Perak mengadakan perhimpunan serta mengumpul memorandum bagi mendesak kerajaan mengembalikan subsidi penuh baja padi.